Okey, Tengku dapat 2 barang ni. Betul-betul hari Tengku dah ada dekat KL. Nyaris-nyaris lah. Yang ni daripada Jedek. Dia ulang hantar. Second delivery. Terima kasih sangat daripada Jedek. Dia hantar barang ni. Semalam dia dah datang. Tapi Tengku belum sampai rumah lagi masa tu. Tengku balik kampung. So, Tengku akan buka yang ni lah. Yang ini rahsia sebab macam biasa daripada Altia Korea. So sebenarnya Tengku tak sabar nak buka yang ni. Tapi sebab nanti Tengku akan buat video lain untuk unboxing ni. So Tengku akan buka yang bawah ni dululah. Haras nak tengok ke? Sayang mama. Jom. Kita buka yang ni dulu ya. Letak bawah dulu. Okey. Buka ni dulu. Apa dalam dia ni? Apa tak sihat ni? Tengok apa dalam dia. Okey, kita tengok apa isi dalam dia. Haras. Ni, Haras bangun dulu. Kamu nak buka ni. Dia dah nak ambil. Haras. Dia nak unboxing sekali. Nah. Haras main ni. Haras unboxing yang ini. Okey. Okay, kita tengok apa isi dalam dia. Macam ni aku dia balut. Okay, ada orang buka tak apa. Okey, kita tengok. Ada hand wash. Sensez Beauty Apple and Cucumber Double Refreshing and Skin Softening. Ya, paraben free tu. Ini untuk hand wash ya. Yang ni nanti Tengku buka lah. Ini semua daripada Sensez Beauty. Sensez Beauty. Ni apa ya? Shampoo. Hair shampoo for scalp treatment. Okay, kita buka lah. Wow, ni apa ni? Sensez Beauty Repair Treatment for Dry and Brittle Hair. Berat kata, berat. Okay, Tengku nak buka lah satu-satu. Nanti Tengku buka ya, bagi korang tengok kat dalam plastik ni. Macam tak nampak nak tunjuk kat korang. Ni apa ni? Okey, Tengku akan buka satu-satu ya. Sekejap ya. Okey. Kita buka ya. Actually bau dia wangi lah korang. Bau dia boleh cium rasa ada bau wangi dia tu kan. Satu kotak ni bau lembut. Bau wangi yang lembut. Okey. Haras ni nak tengok pula. Okey, ni ada 3. Dia shower cream. Mandian. Nourishing unique combination rich in antioxidant and amino acid. With goji berries and oat. Bau wangi lah. Serius wangi sangat. Yang ni dia goji berries and oat. Okey. Ada berapa ml ni? Berapa ni? Paraben free. 300 ml. Jadi kenapa? Sebab ni high gelap. Tak apalah. Okey, itu tadi. Yang ini pula Centella Asiatica and aloe vera. Ni bau sedap juga.
Paraben free juga. 380 ml. Smoothing shower cream. Yang tadi tu nourishing shower cream. Yang ni pula extra whitening shower cream. Yang ni God's Milk and Pearl. Wow. Kita suka ni. Paraben free 380 ml. Bau dia pun dah wangi. Haras nak bawa pergi mana tu? Okay, ini pula. Kita tengok dalam dia apa dia. Bocor. Alahai, bocor. My God. Sayangnya. Bocor. Ni Haras buat ke apa ni? Haras lah ni. Tadi tak bocor pun. Bahaya ni. Bocor lah. Bahaya ni kalau Haras pegang. Haras tengok tangan. Basuh tangan sayang. Haras pegang ni tadi kan. Bocor. Okey, ni dia. Bocor. Ayan je. God. Tengok. Bocor lah korang. Kita terbuka tutup dia ni kot. Nak kena check tangan Haras dulu. Okey. Kita dah basuh. Dan tadi. Dah cuci bersih. Ni dia ya. Sensez Beauty Botanical Ingredient Paraben Free Hair Shampoo for Scalp Treatment. Dia apa ni ya? With pentamol and rice extract. Patut bau dia wangi. Yang ni yang buat kotak ni bau wangi ni. Hair treatment and hair shampoo for scalp treatment. Wangi sangat. Ini tak boleh bagi Haras main lah sebab dia macam ada sabun dia terkeluar sikit tadi. So ini apa lagi ya? Ini hand wash antioxidant refresh moisturizer. Hand wash ya, apple and cucumber double refreshing and skin softening. Paraben free 475 ml. Wow, aku betul suka lah benda-benda yang no paraben ni. Nah, okay lagi. Tengok apa isi lagi ada. Ini dia punya packaging bagus. Cuma satu shampoo tu kenapa koyak, kenapa terbuka tak tahu pasal apa. Mungkin tadi okey. Mungkin Haras ketuk-ketuk tadi kot. Haha. Tak apa, Mama tak marah Haras. Okay, ni repair treatment for dry and brittle hair with instant smoothing effect. Haras jangan campak-campak lagi. Tadi dah cabut, dah pecah. Ni brittle hair. Instant repair treatment for dry and ini pelembab rambut ya. Hair moisturizer. Restore and locks hair moisture. Aduh, lembutnya bau dia korang. Oi. Bau dia bukan bau yang menyengat tu. Memang bau yang lembut kan. Okey, kita tengok apa lagi ada isi dalam. Habis dah semua. Haras pun
Ini tak ada main sayang. Ni dah bocor tadi sayang buat. Dia pun nak sibuk nak unboxing. Okey, ni kita tengok ni dalam dia. Oh, dia dalam bentuk comel hand gel. Fairy Bliss glitter hand gel. Cute-nya. Bau wangi. Cute-nya, dia punya bekas. Sangat-sangat cute. Macam nak buka. Bekas dia cute. Ada kartun-kartun. Kan? Tengok PC dalam dia. Dia macam ni. Bau tak tahu. Dia pun nak pegang juga. Okey, memang cute lah. Korang tengok. Habis hati dapat ni, seronok. Nah, dia sibuk nak review, nak ni, nak. Dah, simpan balik. Harap simpan balik. Ni. Kenapa tutup macam tu? Ni mandian mama ni. Harap tak boleh pakai sebab ni. Pandainya simpan balik. Pandainya bawa keluar balik. Haras.